Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 5. Jadi pada hari ini kita akan menjawab soalan untuk tajuk tambah unit masa. Jadi murid-murid boleh rujuk muka surat 153. Kita akan buat soalan untuk bahagian cuba ini untuk nombor 1, A hingga H. Soalan A, okay, 1 per 2 jam tambah 1 per 10 jam. Okay, jadi soalan ini dalam bentuk pecahan. Okay, jadi kita akan selesaikan dengan cara pecahan lah, menambah pecahan. Jadi kita buat dulu 1 per 2 tambah 1 per 10. Okey, kita dah belajar sebelum ni dalam tajuk pecahan. Bila kita nak menambah sesuatu pecahan, kita pastikan penyebutnya sama. Okey, penyebut pertama ni 2, manakala satu lagi 10. Jadi untuk samakan dia, kita akan membuat mendarab sebelah pihak saja. Sebelah pecahan saja kita tengok bahawa dia 10, 2. 2 ini boleh jadi 10 bila kita darab dengan 5. Jadi kita akan darab dengan 5, okey. So, darab dengan 5. Bila bawah darab 5, atas juga darab 5. Okay, sekarang apa nombor yang baru? Okay, 1 darab 5, 5. Jadi, 5 per 2 darab 5, 10. Okay, kemudian, kita akan tambahkan dengan 1 per 10. Okay, sekarang kita dah samakan penyebut 10-10. Jadi, kita boleh tambah terus. Iaitu 5 tambah 1. Bila 5 tambah 1, jadi kita dapat jawapan dia 6 per 10. Okey. Bila 6 per 10, maka nombor ini boleh dipermudahkan dengan sifir 2 sebab nombor genap. So, kita akan bahagikan dengan 2 lah. Okey. So, bahagi dengan 2. Yang bawah juga akan bahagikan dengan 2. Okay, maksudnya 6 bagi 2 jawapan dia 3, 10 bagi 2 jawapan dia 5. Jadi jawapan yang terakhir yang kita dapat, jawapan dia ialah 3 per 5. So kita akan tulis 3 per 5. Okay, tengok sini 3 per 5 kita akan masukkan dalam ni. So 3 per 5, okay, jam. Okay, ini soalan A. Okay, jadi kita teruskan dengan soalan B. Okay, sifar perpuluhan 25 jam tambah 3 jam. Okey, ini pula dalam bentuk apa? Nombor perpuluhan. Jadi kalau nombor perpuluhan kita terus buat bentuk lazim lah. Okey, macam mana? Kita buat sifar perpuluhan 25 jam. Okey, kita tambah 3. 3 ini ialah nombor bulat. Jadi sebelum kita jawab, kita kena ingat setiap nombor bulat ialah nombor perpuluhan juga. Bila mana, kita tengok ni. So kalau dia 3, dia sama dengan 3 perpuluhan sifar. Jadi oleh kerana 3 ni, kita letak 3 dekat nilai tempat sah. Dan ni kita akan tambah 2 sifar dekat belakang. Okay, jadi ini ialah 3 jam lah. Okay, jadi kita boleh tambah. Sekarang kita tambah 5 tambah sifar 5, 2 tambah sifar 2, dan sifar tambah 3 3. Jadi kita dapat jawapan dia ialah 3.25 jam. Okay, kita dah menjawab soalan B. Kita sambung pula soalan seterusnya, soalan C. Okay, kali ini dalam bentuk pecahan semula, tetapi dalam bentuk hari. So, jawapan juga dalam hari. Okay.
Cuma ini ialah nombor bercampur. Okey. So macam mana cara dia? Okay, kita tulis dulu. 1 1/6 akan tambahkan dengan 1/8. Okey, untuk menambah soalan macam ni, so mula-mula kita asingkan dulu nombor bulat dengan nombor nombor bulat dengan pecahan lah maksud saya. Okey. So kita buat macam ni. Maksud saya ialah satu ni kita biarkan dulu. Yang kita akan fokuskan iaitu nilai pecahan ni. Okay, kita tengok 6 dengan 8 ni. 6 dengan 8 penyebutnya tak sama. Jadi kita akan buat kaedah darab silang. Okay, macam mana? So kita akan buat 8 ni akan darab 1. 6 ni akan darab 1 juga. Okay, so kita salin dulu nombor ni. Okay, nombor ni 1. Ya, nanti buat kurungan eh. So 1 dan 8 ialah 8. 6 dan 1 ialah 6. Ini kita tambahkan. Okey, ini bawah kita akan darabkan iaitu 6 dan 8 jawapannya 48 lah. So kita akan darabkan. Okey, 6 dan 8 48. Jadi kita gariskan. Yang ini kurungan okey. Okey. Okay, kita akan selesaikan yang kurungan dulu. Jadi 8 tambah 6 ialah 14. So kita dapat 14/48. Iaitu ni 1 14/48 lah kita buka terus. Okey, kemudian kita tengok 14/48 ni boleh dipermudahkan, kita akan bahagikan dengan 2 lah. Okey, so kita bahagikan dengan 2. Yang ni juga akan bahagikan dengan 2. Jadi kalau 14 bagi 2, maksudnya kita tanya CP2 berapa kali 14 jawapan dia, berapa kali 2 jawapan 14, so 7. Okey, 48 pula, okey 24. 24 kali 2, 48. Okey, 24. Okey, jadi kita dapat jawapannya ialah 1/7/24 hari. Okey. Okay, kita sambung pula soalan seterusnya. Soalan D. Okay, 6.5 hari tambah 4.75 hari. Okey, ini dalam bentuk, soalan ini dalam bentuk nombor perpuluhan. Jadi kita boleh tambah terus dalam bentuk lazim. Okey, kita tulis 6.75 hari. Dia akan tambah 4.75. Eh, sorry. 6.5 eh. Sorry. Silap. Okey, semula 6.5 hari akan tambah 4.75 hari. Okey. Saya tekan sikit. Okey, kita gariskan. Tengok sini, dekat atas ni ada ruang. So, ada ruang kosong tu, kita tambah satu nombor iaitu sifar. Okay, kemudian kita tambah. Sifar tambah 5, sifar 5. 7 tambah 5, 12. Ini ada titik perpuluhan. 6 tambah 4, 10. Tambah 1, 11. Okay, jadi kita dapat jawapan dia 11.25 hari. Okey. Kita sambung pula soalan seterusnya, soalan E. Okey, 9.25 tahun tambah 10.5 tahun. Okey, berapa tahun? Jadi penambahan ini dalam bentuk nombor perpuluhan. So nombor perpuluhan tak ada masalah. Kita buat
Okay, kita terus buat bentuk lazim, okey. 9.25 tahun dia akan tambah, oh sorry, akan tambah 10.5 tahun. Kita garis dulu. Kita akan tambah. Jadi sebelum kita tambah, kita ada ruang kosong ni, so kita tambah sifar kat belakang. Okey, sekarang kita tambah 5 tambah sifar 5, 2 tambah 7, 2 tambah 5 7, kemudian titik 9 dan 1. Okey, jadi kita dapat jawapan untuk soalan E, 19.75 tahun. Okey, seterusnya soalan F. Soalan F dalam bentuk pecahan. So, 7 per 10 dekad tambah 2 per 5 dekad. Okey, so kita salin dulu. 7 per 10 tambah 2 per 5. Okey, jadi bila kita nak menambah pecahan seperti sebelum ni saya kata, kita kena samakan penyebut. Jadi kalau kita tengok penyebut 110, 135, kita boleh samakan dengan mendarab sebelah pihak. Maksudnya satu pecahan kita darabkan menjadi 10, yang mana 5 ini boleh jadi 10 bila didarab dengan 2. Okay, jadi kita akan darab 5 ni dengan 2, maka yang atas juga kita akan darab juga dengan 2. Okay, jadi apa nombor yang baru? Okay, nombor depan ni kita salin semula. 7 per 10 tambah, okay, kita tengok 2 darab 2, 4. Kemudian 5 darab 2, 10. Okay, sekarang penyebut dah sama. Bila dah sama, kita boleh tambahkan 7 dengan 4. Okay, bila kita tambah 7 tambah 4 ialah 11. So kita mendapat 11 per 10. Okay. Kita tengok sini, ini ialah pecahan tidak wajar, yang mana pengangka lebih besar daripada penyebut ataupun atas lebih besar daripada bawah. Jadi cara untuk kita jawab, kita perlu menukarkan kepada nombor bercampur. Jadi macam mana kaedah dia, kita akan bahagikan ataupun setengah orang dia akan tolak terus. Okey, tapi basicnya, asasnya ialah kita bahagikan. So 11 bahagi 10 dapat 1, 10 dan kita tolak dapat 1, tolak sifar 1. Okay, kita dapat jawapan dia. Okey, ni 1 kemudian 1 per 10. Okey, ini dia. 1 per 10. Apa dia? Dekad. Okey. Okey, itu dia soalan F. Okey, kita pergi pula soalan G. Soalan G juga ialah pecahan tapi dalam bentuk nombor bercampur. Okay, jadi kita tulis dulu nombor ni, soalan G, tulis dulu pecahan ni. Okey, 8.3/5 akan tambah, okey, maksud saya 8.3/5 abad tambah 1.1/2 abad. Okey. Tambah 1.1/2. Okey. So cara yang pertama, kita mengasingkan nombor bulat dengan nombor bulat, pecahan dengan pecahan. Kita terus tambahkan 8 ni dengan 1. So kita macam ni, 8 kita tambahkan 1. So dia jadi 9. Okey, kita dapat jawapan ni 9. Kemudian kita akan buat pengasingan, iaitu kita akan buat pula pecahan. Okay, apa pecahan dia? Sekejap,
Pecahan dia ialah 3/5 tambah 1/2. Okay, kita tumpukan dengan pecahan di mana 3/5 dan 1/2 tidak boleh ditambah terus. 3 ni tak boleh tambah 1 terus kerana penyebut dia tidak sama. So, apa kita akan buat? Kita akan buat darab silang ataupun setengah cikgu ke setengah murid panggil keadaan rama-rama. So, kita buat macam mana? 3 ni kita akan darab 2. 1 ni akan darab 5. Kemudian, nanti kita teruskan. Okay? So, macam mana? Okay, mari kita buat. 3 darab 2 dapat 6. Lepas tu, 5 darab 1 dapat 5. Okay, tambah kita tambahkan. Okay, bawah dia macam mana kita nak buat? Bawah dia kita akan darabkan. Okay, maksud saya ialah 5 ni kita akan darabkan 2. So, dapat 10 lah. Okay, so, ini masih lagi dalam kurungan. Okay, so, kita dapat 6 ni dah boleh tambah 5. Kita dapat 11/10. Okey. Okay, ini kurungan lagi . Okey. Kita tengok kat sini. 11/10 ni apa dia? 11/10 ni pecahan tak wajar. Okey, 9 ni masih 9. Ini masih 9. Okey. So, 11/10 ni kita kena tukar dulu kepada nombor bercampur. Macam mana tadi saya dah cakap, kita bahagikan. So, kita buat 11/10 dapat 1. 10. Kita dapat 1. So, kita dapat 1/10 kan. So, ini ialah 9. Lepas tu ada kurungan 1/10. Tak habis lagi . Macam nak habis. Okay, kemudian kita dapat 9/10. So, 1 ni ialah nombor besar ataupun nombor bulat. 1 ini kita akan keluarkan. Jadi, kita dapat jawapan dia yang terakhir ialah 9 tambah 1, 10. Jadi, kita dapat 10, 1/10. Okey, itu sahaja. Okey, itu sahaja menjawab soalan G. Okay, kita sambung pula soalan seterusnya, soalan H, yang mana ini ialah nombor perpuluhan, iaitu 8.47 abad tambah 52.9 abad. So, kita boleh buat dalam bentuk lazim terus. Okay, so, 8.47 abad akan tambah 52. So, sini 5, sini 2, 0.9 abad. Okey, jadi kita garis dulu yang penting ialah titik kumpulan mesti sama. Okay, kemudian kita tengok sini 7 ni nak tambah berapa? Okay, 7 ni tambah sifar. Okay, sekarang kita boleh tambah. Okay? Okay, jadi 7 tambah sifar 7. 4 tambah 9 13. Ini ada titik. Dan 8 tambah 2 10. Tambah 1 11. 6. Okay, kita dapat jawapan dia 61.37 abad. Okey, itu sahaja untuk soalan H. Okey, maka kita sudah menjawab soalan untuk tajuk tambah unit masa untuk nombor 1 hingga H. Okay, selepas ini, pada video akan datang, kita akan sambung pula soalan seterusnya, soalan nombor 2, 3 dan 4. Okey, jadi itu sahaja daripada cikgu. Yang baik itu daripada Allah SWT. Dan mana yang tidak baik itu adalah kekurangan daripada cikgu sendiri. Okay, jadi itu sahaja. Terima kasih dan jumpa lagi.